Guys, so dah lama kita tak pergi berjalan-jalan. Tiba-tiba dapat idea. Tiba-tiba dapat idea nak pergi PD bermalam BBQ. Tak. Jom. Sekarang kita kena pergi beli ayam, ikan semua untuk bakar. Jom. Najin lah here. Yeah. Bro, pisang bro. Kita ada mas. Aduh, kita lupa mas. Okay, kita dah sampai dekat 99. Wih, kita tak ada mas. Macam mana? Eh, Farid, buka baju kau sekejap. Bro, busuk lah bro. Tak lah. Okay, bro, dapat mas sendiri. Dia tanya nama bro tu. Ini ada arang jual lah. Tak tahu. Arang? Arang mana? Bakau punya. What? Bro, what are you talking about, man? Kalau bus, sekejap je sikit. Aduh, kita ada lagi sejam je. Macam mana kan? Kita bukan pro pun tempat ni. Ya, aku nak tanya brother. Bos, arang mana ada jual lah? Arang, cakol. Cakol tak tahu. Bro, kat sini arang jual kat mana? Asal ni tak tahu lah bro. Okay, cun. Cuma okay bro. Bisa bro. Dah pukul 8.35. Dah 5 minit dah berlalu, Navin. Ya bro. Harap sini ada lalu. Kiri. Arang ada. Arang. Apa BBQ? Ha. Mana ada? Mana cantik. Oh shit, nice. Okay. Agak. Tempat bakar ada tak? Oh, itu kan. Ayam seko kalau nak siap berapa minit? 15 minit. Kambing ada? 1 kilo. 1 kilo ni apa? Okay lah, I don't know how much it is. Okay, kambing 2 kilo, go. Burger 4 paket, hotdog 2 paket, acar 1. Okay, so sekarang ni pukul 9.42. Kita baru sampai ke rumah balik untuk pick up Ryan, KZ and blah blah. Kita perlukan kemah sekarang. Jom pergi ambil kemah. Let's go, kemah dah dapat. Yelah, kemah kita nanti. Aha. Jom. Bro, what is this bro? Apa ni bro? Bisa barang untuk panggang. Let's go. Kali 9.56. Kita gerak dulu pergi ofis Aisyah Brand untuk ambil speaker. Lepas tu baru kita akan gerak ke PD. Ni betul-betul last minute plan. So last minute plan ni pasal dia agak-agak kecoh-kicah sikit. Alright guys, hype man. Yeah. Yo, gerak. Okay, kita dah sampai dekat ofis Aisyah. Yeah, dekat HQ, Aisyah HQ. So ni adalah office clothing Aisyah Brand. So sekarang ni kita akan bergerak ke Kuala Loko. Bergerak ke Kuala Loko. Kita gerak ke PD pukul 10.6 minit dekat tu. Kita nak pergi PD ke kita nak pergi tepi sungai ya? PD lah bro. Bro, we go to PD lah bro. Jing. What bro? Boleh reverse lah. Bro, kenapa kita nak reverse bro? Kita jalan. Baru je salah jalan. 140 km ditambah 60 km jauh. Pisang. Serius ah? Ya. If you take wrong direction. What? So sekarang kita dah exit dekat Port Dickson. Ada dalam 30 minit lagi kita nak sampai. Sekarang ni pukul 11.20. So guys, korang dah tidur ke? Tak. Korang dah tidur. No, it's really the night is still early man. The night is still early. Yes, so we are going to enjoy. Aku rasa kena beli lighter lah. Nak bakar kita dah bawa BBQ kan, makan-makan. Kita tak ada lighter ke Farid? Tak ada lighter. Saya pun dah test out aku. Sebab kita guna cara ni lah. Cara pribadi orang kampung. Ambil batu, perak, keluar api. Guys, tolong buat TikTok untuk Farid. Guna bunyi ni, lepas tu buat TikTok. Letak muka Farid, potak. Perak. Guys, tengok depan. Aku dah jumpa Petron, kita nak beli lighter. Korang tak ada lighter ke? Guys, aku ada question untuk korang. Kat yeah. Petronas, bahaya kan? Bakar lighter. Bahaya tu. Ayah. Meletup, confirm meletup. Kenapa Petronas jual lighter? Ilmu nanti. Cukup wangkau. Ilmu nanti dia berhap. Kita sudah sampai. Kita sudah sampai. Bye. Dekat Port Dickson.
Tapi kita nak tengok dulu location ni ngam ke tak. Sebab dekat belah lagi satu tu terlalu ramai orang. So bila terlalu ramai orang, corona can get. Yes, corona can get. Tapi saya tu tak best kalau camping terlalu ramai orang. Sekarang kita dah dapat location. Tapi location ni agak bahaya juga. Sebab tak ada siapa-siapa kat situ. And benda tu jauh ke dalam and gelap gila. Eh, gelap benda. Takut lah. Bro, kau gelap bro. Is this even legal lah bro? Dia cakap dilarang masuk. Dilarang masuk. Bila dilarang masuk lah kita akan masuk. Kita nak ikut lah, kita nak ikut, takut. Bro, where we are going bro? Bro, are you kidding me man? Kamera ni dia boleh rekod walaupun dalam gelap. Dia akan cerahkan lah guna ISO ke apa dah kamera punya setting. So kita akan pakai setting tu untuk masuk dalam ni. Man. Guys, kita takut guys. Gelap weh. Kau apa kita gerak. Maybe dah lah. Bahaya berlaku. Kita tekan button emergency dekat iPhone. Wait, yeah. Guys. Ya. Yeah. Aku ada satu soalan. Apa dia? Why we whispering? Astaga, ni gelap takut. Oh. Tapi tengok kuat-kuat nanti apa-apa keluar pisang. Oh, okey. Wah, macam ni baru boleh nampak. Bro, now we boleh gunakan the camera just to see where we can go, bro. Cepat anjing, pisang. Wah, dia tengok gini. Really ah? Yeah. Where? Isa, ni depan sini ah Isa. 200 meter, okey. Sanalah. Guys, ada sekumpulan anjing-anjing guys sana. Farid punya family. Pasang kemah lu. In the dark. Macam mana bro? Jing, kita kena pasang enggak? Noisy dekat. Bro, did you bring the pump on? Mat, lupa bawa pump. Pisang mat. Mat, pump tak ada. Sampai PD pump tak ada. Tu ah. Sana ada pump. Pump guna mulut ah. Paham guna mulut pisang lah. Tomorrow ni finish. Cannot lah bro. Take for long time. Rasa boleh. Cannot. Kita cuba. Okay, we try. Okay. Never try, never. Kita sampai sini. Okay, kita kena cuba tiup dulu. Eh, can lah. Huh? Blow first. Good in a blowing game, is it? Hehehe. Bro, this one done, bro. Dah lah? Dan. Power. Hah? Okey lah. Hah. Pening boleh kepala? Pening. Diri ikan tu boleh ke tak tu? Tak. Kalau apa, tempat itu kita pergi kan, kan ada orang guna kemah sama dengan kita. Saya ingat. Mungkin ada orang kemah sama boleh pinjam kan? Sekejap. Kita boleh lagi ni. Okey. Main. Tiup. Bro, cannot lah bro. After this, mulut pam tak boleh. Kita kasih kisah kentut on the lubang boleh. Can also. Aku dengan KZ kita pergi dapatkan pam. Orang kalau anjing datang ke apa, jaga-jaga. Bro, aku pun nak ikut bro. Tak ya. Why lah. Teman orang nanti orang kena gigit. Bagi kunci kereta. Orang tengah sediakan tempat untuk masak semua. Aku dengan KZ tengah gerak pergi dapat. Pergi tengok dekat kawasan camping kat Port Dickson. Kalau ada siapa-siapa yang pakai kemah jenis sama, mesti diorang kena bawa pump tu. Kalau tak, tak boleh buka kemah tu. Kita kena jalan diorang dari kawasan gelap tu. Dari sana ke sini jalan diorang. Kita dah bergerak 15 km untuk sampai ke camping site ni. Diorang kat sana tak tahu tengah buat apa. Pasal apa kan orang tengah buat? Tengah santai tu sih. Diorang tengah sedia-sediakan ni kan. Aku nampak satu kat ujung tu. Ada ni, sekejap. Jom. Parking kereta tepi ni. Aku nampak ada seorang pakai yang cantik. Come on. Guys, Farid belum buat kerja apa-apa tak, tapi nak minum first. Apa benda guys? Apa benda Farid? Apa kali tu? Saya pakai kemah jenis sama. Okey. Tapi lupa bawa kemah. Satu, dua, tiga. Oh, bukan. Tak ada satu-satu. Okey, tunjuk satu. Melai. Tapi yang ini sebenarnya farm yang abang tu punya. Boleh. Dapat farm. Nice. Cik baik tu. Kalau tak kita tak jadi ikan kemah. Ya. Kita kena jalan. Pergi datang sini boleh. Hantar pergi sana boleh. 30 km lagi Mat. Isyam. Datang sini 15 km, pergi sana 15 km, datang sini balik, pergi sana balik 60 km, mai. Untuk satu pam, Isyam.
Boleh sis. Chicken. Oh. Chicken dulu, chicken dulu. Boleh sekali ni. 5 pieces enough. Kita ada bekas. Dalam bekas ada daging. Di tangan saya daging ada serbuk. Okey, cukup. Now put the serbuk. Okey. Okey. Sama. Put it on the meat. Sama. So sekarang kita garam sikit eh. Bam. Put it on the meat, man. The meat is good. Ada orang datang dua direction guys. Who's that? I don't know who's this. Who's this? I don't know. Ada orang datang guys. Kita dapat pump tapi siapa ni? Sebelum korang sambung tengok video, aku nak cerita dulu. Untuk video kali ni ada giveaway RM10,000. So hadiah ada RM10,000 bukan untuk seorang, untuk 10 orang. 10 orang. So peluang untuk korang menang agak besar. So giveaway ni sebenarnya aku dah pernah bagi tahu dalam video lepas, tapi banyak orang yang tak faham sebab apa bila tekan link tu diorang lupa nak scroll bawah. So untuk kali ni aku terangkan terus apa langkah-langkah untuk menang giveaway RM10,000. Langkah-langkah dia sangat mudah. Langkah pertama, beli mana-mana barang ISAP. Baju ke, hoodie ke, lanyard ke, cube ke. Langkah kedua, lepas barang sampai ke rumah. Tangkap gambar kad pemilik. Bukan invoice eh, bukan invoice. Waktu tangkap gambar kad pemilik, pastikan nama korang, kod barang and tarikh pembelian clear waktu tangkap gambar tu. Langkah ketiga, tulis dua sebab kenapa anda membeli barang ISAP brand and upload dekat mana-mana platform social media and tag Isa ISAP. Kalau korang tak tag Isa ISAP, aku tak boleh nak baca. So siapa yang tulis paling kreatif, insyaAllah anda adalah pemenang. So itu dia tiga langkah untuk menang giveaway ni. And setiap bulan, satu hari bulan dekat www.isap.com.my, kat situ kita akan umumkan siapakah 10 pemenang itu. And jangan risau kalau korang tak reti nak beli barang kat online. Aku ada sediakan nombor WhatsApp link staff company diorang, and bila korang tekan benda tu, korang boleh belajar macam mana cara nak beli barang daripada online. So korang senang nak ikut serta giveaway ni. And lagi satu, kalau korang nak baca lebih lanjut pasal giveaway ni, aku ada letak link giveaway kat bawah, and korang tekan benda tu and korang scroll paling bawah, korang akan jumpa pasal giveaway tu and baca and fahamkan. Jom sambung tengok video ni. Hey, Isha. Salam, aku ingatkan siapa? Saya minta maaf lah. Rasa sini tak boleh sangat lah. Kalau sekadar duduk camping tak ada hal. Tapi putih je lah tu masalah ni. Mami nak mana korang ma? Okay, thank you. Eh, tak ada hal. Apa kau beritahu aku ada kat dalam? Allah, thank you. Tak ada apa nak buat ni? Eh, tak ada. Oh, tak apa, tak ada hal. KZ semua tengah isi, tengah pasang gambar. Dia datang pulang ke balik pump yang diorang bagi tadi. Patutnya pukul 12 tadi dah sampai. 2 jam habis kat sini je. Kau nak ambil gambar lagi? Kenapa nak ambil gambar lagi sekali? Tak puas hati. Oh, boleh. Ni, yang ni dulu. Belum, cium. Apa yang ni? Ramai-ramai. No, stop! Stop! No! God, please, no! No! Now we're having a birthday party today. Oh, for you guys. Masih cepat lah, jom. Jom lagi. I want to give you this. Ouch. Thank you. Okay. Thank you. Terima kasih. Appreciate. Ouch, so sweet of them. Dia akan hidup, tolong. Lepas tu, hadiahkan ni lagi. Aduh. Guys, kita dah sampai dekat ni, tapi sampai kat lorong lagi. Tapi still okay. Kita dapat hadiah daripada, aduh, siapa nama budak tu lah. Kalau budak tu tengah tengok video ni, please DM me on Insta ataupun mention aku story. Nanti aku tengok. Mention gambar tadi yang korang tangkap tu. Guys, cantik. Main lampu. Bro, man. Okay, so sekarang ni nak hujan. Okay, tak sini nak sini. Ini je kawasan dia. Okay. Kita letak pasir je. Lagi. Aktif. Bro, careful lah bro. Bro, careful. Okay.
Bro, Iron Man lah bro. There's a will, there's a way. You proved it, man. Okay. Power. Kita buat ganti jadi kan. Tengok dalam kemah kita masak. Ini lah perfect. Perfect tu. Kucing bagus. We are inside the camp, guys. Serasinya dah masak ke belum? Aku rasa dah masak, man. Tak tambah, Mari. Tak makan kami. Give the longan. Biar let me to. Longan dapat perfect juga. Dah siap? Ya, ya. Kambing. Kambing bakar pula sedap. How is it, bro? Legit ice in the kemah. Kemah. Dengan kambing. Ngam. So guys, sekarang pukul 4 pagi. Navin dah tidur. Alah, man. What time is it dah? Roughly 3 o'clock. Dah pukul 4 dah. Pukul 4 dah. 4 pagi. The next morning. So guys, saya dah tidur. Semua dah hancur. Kotor gila. Okay, so brother ni yang tolong kita semalam. So, macam-macam lah. Brother ni tolong. Tolong masak, tolong set up. Okay. Yeah. Okay, jom. Farid, any words for it? Memories. Memories bring back, memories bring back you. Okay, then, any words? Jom balik. Balik. Any words, Nabi? Guys, so, you guys tahu kan, the world is sangat indah. So, jangan, don't fikir for small stuff in life. Fikir big things. What? You want me to help translate? Can also. Okay, apa yang Nawin cuba sampaikan? Banyak macam-macam lagi benda yang indah yang korang tak tahu luar pemikiran korang. Contoh macam datang kelah, apa feel dia semua. Jangan berfikir dalam kotak. Okay, siap.